Ini di TV1 akan ditayangkan sebuah telefilm yang bertajuk Ayah, mengisi slot panggung RTM. So jom kita tonton serutan drama apa telefilm ni. Tak payah nak jumpa langsung, tak payah nak ambil tahu langsung pasal dia orang, biar saya yang jaga. Awak tahu tak apa punca kita bercerai? Inilah dia, cemburu buta. I know, selama kita bahagia kan, kita tak pernah bergaduh pun. Tapi bila awak bawa mak awak tinggal dengan kita, awak tu kau berubah. Isteri dah ayah lah ibu. Kenapa ayah tak balik rumah? Ayah tak rindu kami ke? Ha, kau dah menyusahkan anakku. Semua ni gara-gara kau dengan ini kedai buruk ni lah. Bangun daripada katil ni, kuatkan semangat abang. Hidup demi anak-anak. Itu dia. Dah kata trader lah. Telefilm ayah ni. Okey, cerita ni macam ni. Antara ibu mertuanya, Zamri bercerai dengan isterinya, Ainun. Saya dah tahu dah. Kalau watak ibu mertua ni dilakonkan oleh Azizah Mahzan, rasanya lah berdasarkan trailer tadi, memang akan huara lah hubungan perkahwinan atau hubungan rumah tangga tu. Zamri bercerai dengan isterinya Ainun. Mereka mempunyai dua orang anak bernama Iskandar dan Balqis. Namun selepas bercerai, Ainun tidak dibenarkan. Ainun tak membenarkan Zamri bertemu dengan anak-anak. Ibu Ainun, Puan Aminah, mahu Ainun kahwin dengan Saiful, lelaki pilihannya. Itulah. Itulah drama siri ni. So saya tak tahu siapa apa villain, siapa musuh dalam telefilm ni. So korang kena tengok sendiri, nilaikan sendiri. Sebab yang jadi mangsa anak-anak. Lakonan Rusdi Ramli, Nadia Nisa, Azizah Mahzan, Azwan Kombos, Irfan Dania, Fifi Laura, Olivia, Anas Ridwan, Rizwan, B. Ramishan, Winda Mustiana. Tayang malam ni pukul 10 malam di TV1. So korang nantikan atau korang boleh tonton di RTM. Klik RTM.gov.my.